Ya, adalah satu perkara yang penting untuk kita mengetahui infrastruktur telekomunikasi di Malaysia. Apa beza 2G, apa itu 3G, apa itu 4G, sekarang nak masuk 5G dah hmm. Ah, ha, Jadi, uh. nak kena tahu benda itu semualah. Ya, betul. Hmm. Dan itu satu hal untuk kita hmm. mengetahui itu dan bagaimana sebenarnya rangkaian telekomunikasi ini boleh dapat anda nikmati sama-sama dan persoalannya kenapa kadang-kadang ada setengah lokaliti agak perlahan, hmm. ya, agak laju. Jadi, kita akan kupaskan sikit sebanyak hari ini di studio bersama dengan seorang. Pertemuan tetamu yang kami bawakan hari ini. Selamat datang diucapkan kepada Cik Muhammad Kamal Nordin, selaku Ketua Strategi dan Arkitek Rangkaian. Hmm. Khabar, selamat pagi. Selamat pagi, Assalamualaikum. Jadi oh. hari ini kita mulakan dahulu. Lah. Sekarang di Malaysia, apakah status quo kita dari segi infrastruktur rangkaian komunikasi di Malaysia? Ya. Um, sekarang ini daripada di mana kita sekarang ialah daripada uh, rangkaian um, infrastruktur ialah um, kita mempunyai infrastruktur telekomunikasi uh, yang baik yang mana uh, pihak uh, uh, kementerian dan juga pihak uh, uh, MCMC dan juga industri bekerjasama dari segi untuk uh, mengembangkan uh, telekomunikasi muda alih uh, di sini uh, dengan uh, fokus kepada inisiatif uh, jendela kita telah berbincang bersama-sama untuk membuat lebih kepada penambahbaikan di mana ianya fokus kepada liputan dan juga kepada penambahbaikan contohnya dari segi kelajuan. Dan dari situ kita dapat melihat bahawa rakyat Malaysia dan pengguna dapat memfaatkan daripada perkhidmatan ini. Hmm. Um, banyak sebenarnya perkara yang perlu kita berikan makluman kepada orang awam terutamanya berkenaan dengan jendela yang sekarang ini sedang um mengalami ataupun uh, mengikuti fasa pertama uh, di mana fasa pertama ini difahamkan untuk memperluaskan lipatan jalur lebar muda alih uh, 4G daripada 91.8% kepada 96.9% uh, Jadi bagaimana sebenarnya uh, pihak daripada rangkaian internet ini rangkaian telekomunikasi ini uh, bersama-sama dengan pihak kerajaan cuba untuk merealisasikan apa yang digariskan di bawah cendela fasa satu ini Jadi uh, dari segi uh, perluasan untuk um ke sasaran 96.9 uh, kepada muda alih uh, pihak um, berkenaan telekomunikasi dan juga kementerian dan juga MCMC telah uh, membuat uh, fokus uh, selama uh, 4 minggu untuk merancang apa yang uh, penting untuk uh, perlu dilakukan ini melibatkan dari segi pengkosian... um Uh, dari segi strategi untuk berkonsi uh, uh, infrastruktur bersama-sama, dan dari segi uh, melihat di mana tempat-tempat uh, yang perlu kita uh, fokuskan, dan juga melihat juga dari segi mengenai frekuensi spektrum yang ada mm -hmm. dan bagaimana untuk langkah-langkah uh, untuk kita uh, ber, uh, mendapat meluaskan liputan uh, dengan efektif, mm -hmm. ya. Yeah sehingga hari ini bagaimana penggunaan dari segi rangkaiannya internetnya kita dah hampir setahun kita mengalami covid-19 penggunaan internetnya semua orang tahu dia meningkat jadi secara mungkin secara peratusan atau secara datanya pula bagaimana ya um kita maklum bahawa kita uh, dengan pandemik covid-19 ni kita mempunyai norma yang baru uh -huh. kita menyai uh, perubahan peralihan dari segi contoh dia uh, ramai orang telah berubah daripada bekerja daripada ofis kepada rumah dan uh, dan kita mempunyai peningkatan contoh dia daripada 50 ke 70% uh, peratus uh, orang berubah kepada rumah dan daripada segi kepada uh, penggunaan data yang uh, meningkat 30 ke 70% uh, kita lihat uh, dengan ini ianya memerlukan Uh, mendesak kita untuk memberikan uh, pemerhatian uh, fokus yang berubah uh, kepada tempat-tempat yang sebelum ni kita tidak tidak apa uh, tidak fokus sebelum ini. Jadi kita melihat daripada segi perumahan dan dan juga penambahbaikan dari segi kapasiti. Uh, data yang ada. Apa sebenarnya antara perkara yang perlu dilalui oleh pihak rangkaian telekomunikasi untuk membangunkan uh, rangkaian internet umpamanya yang lebih stabil terutamanya di kawasan pedalaman. Kalau kita lihat sekarang disebabkan oleh jendela di kawasan Sabah dan Sarawak, banyak menara telekomunikasi sudah pun dibangunkan jadi uh, bukan mudah sebenarnya untuk kita capai ke kawasan pedalaman tersebut kerana keadaan geografi dan sebagainya. Jadi kalau um, Cik Amal boleh kongsikan. Uh, dari segi proses sebenarnya, uh, kita mempunyai proses... Uh, yang mana uh, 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 agak rumit sebenarnya. Kita uh, bermula dari segi untuk uh, mencari tapak-tapak uh, stesen yang sesuai. Dan tapak-tapak stesen yang sesuai ini kita uh, perlu melihat dari segi geografinya, landscape-nya dan uh, juga dari segi untuk bagaimana untuk bagaimana kita hendak ber, uh, bersambung balik daripada satu transmisi pada satu transmisi. Dan keduanya dari segi untuk mendapatkan kelulusan daripada pemilik-pemilik tanah premis untuk menyambungkan untuk untuk menggunakan pemancaran ini. Dan kita juga perlu melibatkan kelulusan daripada pihak kuasa tempatan dan agensi-agensi tanah, kalian, bomba, eh dan sebagainya. Dan kita pula perlu, perlu mendapatkan kerjasama daripada orang ramai untuk eh uh, kita meletak Uh, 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 pemancah, stesen pemancar di situ. Katakanlah dalam situasi yang mendesak sekarang, kita tidak hmm. pernah pun terfikir bahawa COVID-19 ini uh, hadir di dunia uh, mengakibatkan bahawa kehendak permintaan penggunaan rangkaian internet itu begitu cepat. Hmm. Uh, sedangkan makcik-makcik yang menjual kuih pun sekarang sudah pun beralih kepada perniagaan dalam talian. Jadi adakah bila jendela ini dilaksanakan, perancangannya katakanlah dia berbentuk A. Adakah dengan kehendak Situasi semasa yang mendesak, yang memerlukan kelajuan internet yang begitu pantas ini, uh, pelan yang berbentuk itu boleh dicepatkan? Ya. Uh, sebenarnya uh, uh, berdasarkan uh, pandemik uh, COVID-19 ini, uh, banyak pelan yang telah dipercepatkan. Kita telah uh, berdasarkan jendela, kita telah melihat dari segi bagaimana kita dapat berkongsi uh, lebih banyak uh, infrastruktur dan uh, salah satunya ialah dari segi spektrum frekuensi. Hmm. Uh, uh, kita menggunakan sebelum ni mengikut teknologi 2G, 3G, 4G yang dituan sebut sebelum ni. Hmm. Uh, kita sebenarnya melihat bahawa untuk memberi kelajuan yang lebih baik dan stabil, kita perlu menggunakan teknologi yang lebih uh, tinggi. Uh, fokus kepada 5G. Dan untuk membuat uh, perkara ini, kita perlu mengambil spektrum frekuensi yang telah digunakan uh, sekarang digunakan untuk 3G uh -huh. dan kita perlu untuk memindahkan uh, pengguna dan juga uh, pemancar-pemancar pemancar kepada 4G uh -huh. dan dengan itu kita dapat memberi uh, kelajuan dan uh, pemantan uh, kualiti yang lebih baik. Hmm. Hmm. Uh, apa yang hidrocosik itu benar. sekarang ini ramai uh, lebih ramai menggunakan perkhidmatan internet untuk uh, berniaga umpamanya ya. Uh, kerana ramai berada di rumah kalau tak berniaga pun banyaklah menggunakan sosial media dan sebagainya. Jadi bagaimana keadaan trafik internet sekarang ini? Adakah ia akan menjejaskan uh, struktur telekomunikasi tersebut? Uh, dari segi strukturnya um, telekomunikasi yang pertama ialah liputan. Liputannya ialah kita memang uh, uh, sama daripada segi liputan. Kita kita perlu ada liputan di tempat yang mana ada pengguna. Mm -hmm. Yang keduanya dari segi penggunaan. Mm. Penggunaan dia uh, sebelum ini lebih kepada di pejabat mm. dan pada waktu malam orang balik pada pejabat guna uh, uh, lepas maghrib sampai ke 12 malam contohnya. Uh, cuma bila sekarang uh, dengan uh, keadaan semasa contoh dia macam macam jual kuih semuanya menggunakan apa apa internet uh -huh. order uh -huh. nasi lemak hantar uh -huh. ke rumah contoh dia dan uh, dengan ini dia menyebabkan penggunaan uh, data uh, berubah jadi di tempat-tempat perumahan di tempat-tempat tertentu uh, memerlukan pengguna, uh, memerlukan kapasiti yang lebih dan uh, dengan itu um, the apa struktur Uh, ataupun cara-cara telekomunikasi operator telekomunikasi juga berubah. Jadi kita perlu menganalisa data-data hmm. yang kita ada untuk melihat bahawa uh, di mana tempat yang baru yang perlukan uh, data yang lebih hmm. dan kita perlu um, meletak menambah baikkan kapasiti menambah baikkan dari segi perkakas-perkakas yang ada hmm. untuk mem memberi apa data support data yang lebih. Jadi jurang rangkaian itu wujud. Contohnya kalau di luar bandar itu lain macam Syu cakap tadi di Sabah Sarawaknya lain. Hmm. Kalau di Kuala Lumpurnya lain. Atau contohnya di Times Square telah pun dibina teknologi 5G secara untuk untuk test. Jadi untuk mewujudkan untuk mengurangkan jurang rangkaian itu pula bagaimana dari segi pihak opera, operator dan juga industri. Jadi um, untuk mengurangkan uh, jurang itu kita memerlukan uh, sokongan yang bagus. Jadi uh, kita memerlukan um, uh, sokongan dari segi uh, apa bahan-bahan asas. Bahan-bahan asas ialah dari segi contoh dia bila kita perlu meletakkan uh, apa kita memerlukan. Um, eh uh, elektrik contoh dia dan kita memerlukan jaringan gentian uh, fiber. Jadi dengan jaringan gentian fiber kita dapat uh, landasan ataupun jalan-jalan data yang lebih besar. Uh, ini adalah bahan-bahan uh, asas yang penting untuk kita uh, supaya dengan itu bila kita letak apa uh, perkakas telekomunikasi dan kita memancar kita dapat mem uh, memberi kelajuan yang setara hmm. yang sama dengan bandar dan luar bandar. Hmm. Ya. Uh, mungkin uh, sedikit uh, makluman asas info asas untuk uh, penonton dan juga masyarakat Malaysia hari ini. Perbezaan sebenarnya kenapa kita ingin membawa mereka semua bergerak daripada 3G kepada 4G dan kenapa walaupun 5G sudah pun diuar-uarkan tapi uh, kenapa ini belum lagi menjadi keperluan untuk Malaysia melaksanakan 5G. Ya. Um, dari segi apa uh, teknologi um Teknologi ini sentiasa berkembang. Kalau uh, per, berapa uh, lebih kurang dalam uh, 30 uh, tahun dulu bila kita bermula, berapa puluh tahun dahulu bila kita bermula, ianya bermula dengan 2G. Hmm. Sebelum ni kita tak ada mudah alih. Hmm. Semuanya guna telefon, ada line, uh, rumah. Dan uh, bila kita uh, keluarkan dengan mudah alih, kita bermula dengan uh, 2G dan dengan suara. Hmm. Dan kita keluar lepas tu uh, untuk data. Aa, dengan talian dan kita memerlukan kita keluar dengan 3G dan 4G memberikan uh, penambahbaikan dapat uh, lebih uh, efisien dengan kelajuan yang lebih dengan menggunakan uh, frekuensi yang sama. Uh -huh. Aa, jadi untuk kita berpindah kepada uh, kualiti yang lebih baik, kelajuan yang lebih baik, jadi kita memerlukan perubahan daripada 3G kepada panji. Jadi adakah apabila kita berjaya melaksanakan fasa 1 a iaitu a secara keseluruhannya kita akan menerapkan teknologi 4G ini bagaimana dengan teknologi 2G bagaimana dengan teknologi 3G adakah ia totally dihapuskan ataupun ya. bagaimana? Dari segi fasa 1 ialah fasa 1 ber fokus kepada 4G dan hmm. pemindahan per daripada 3G kepada 4G. Dengan itu daripada segi apa teknologi eh uh, uh, mensasarkan kepada akhir tahun 2021 kita akan menutup semua pemancar-pemancar 3G. Jadi ini ialah uh, seluruh Malaysia. Mm -hmm. uh, jadi semua operator telekomunikasi bukan saja DG mm -hmm. tapi uh, semuanya. Maksudnya mesti yang lain-lain akan menutup benda ni. Jadi sebenarnya Uh, ia melibatkan uh, juga sokongan daripada orang ramai untuk melihat bahawa untuk supaya uh, sedar a uh, gadget-gadget hmm. peranti yang kita guna hmm. uh, juga kita kena tengok sama ada dia boleh support ataupun boleh menggunakan 4G atau ianya hanya 3G sebab bila kita tutup pemancar nanti yeah. mana dia tak. kita tak dapat 3G 3G kita boleh berlari daripada 3G ke bawah 2G dan dengan 2G kita dapat menggunakan suara tapi data Uh, akan uh, tidak akan uh, uh, dapat digunakan hmm. ataupun memang apa dia punya kualiti dia akan kurang. Jadi secara tidak langsung masyarakat kena tukar device ataupun peranti dia kepada peranti yang boleh support teknologi patch. Betul. Oh. Itu adalah yang paling penting <laughs> sekali. Itu Sebab yang paling penting. bukan saja teknologi dan bukan saja daripada segi perkakas yeah. station peranti station pemancar dekat uh, dekat luar sana <laughs> tapi Uh, termasuk sekali dengan peranti hmm. dan kerja. Hmm. Uh, bagaimana dengan optik fiber? Itu antara perkara yang seringkali diminta juga oleh pelanggan kerana dikatakan keadaannya datanya lebih stabil dan sebagainya. Adakah ini juga akan diberi perhatian oleh pihak uh, rangkaian telekomunikasi? Ya, yeah, uh, kita uh, dari segi bawah jendela, kita juga ada um, uh, fokus kepada getian fiber dan eh uh, mensasarkan kepada 7.5 juta hmm. dari segi uh, bah, uh, tahun 2022. Jadi itu adalah satu uh, yang penting uh, sekali sebab kita perlu lengkap melengkapkan. Ah uh, dari segi mudah alih kita mempunyai liputan uh, dan kelajuan dan dari segi uh, bila masuk pada premis dan rumah kita juga perlu berkembang hmm. uh, supaya Uh, pengguna dapat menggunakan uh, talian uh, uh, fiber sekali. Hmm. Selain daripada kita banyak berbicara mengenai peranti mudah alih seperti telefon, gadget dan sebagainya. Selain daripada teknologi yang kita ada di tangan ini, apa lagi teknologi-teknologi lain yang uh, yang boleh disupport dengan teknologi 4G dan juga 5G? Ya. Yeah. Uh, sebenarnya um dari segi pengguna memang uh, betul itu Kita fokus uh, ke umumnya kita tengok kepada uh, peranti ini sebab uh, ini yang digunakan ramai. Hmm. Cuma dari segi um teknologinya uh, juga untuk kilang-kilang uh, uh, contoh dia uh, kita mempunyai industri uh, uh, yang menggunakan eh uh, mesin to mesin nama dia. Hmm. Uh, jadi ini menggunakan credit card contoh dia hmm. yang menggunakan juga mudah alih, menggunakan juga card uh, uh, sim card. Hmm. Yang mana ianya dapat me Uh, mentransmitkan ataupun uh, uh, menghantar data-data maklumat-maklumat yang penting. Secara real-time? Ya, yeah, secara real-time. Sebab ini yang penting. Hmm. Dan ini uh, juga uh, uh, perkhidmatan yang diberikan juga daripada pihak uh, muda alih supaya bukan saja pengguna umum uh, yang menggunakan peranti begini tapi dari segi uh, bisnes yang menggunakan sama ada untuk data ataupun dari segi keselamatan, sekuriti dan sebagainya. Jadi barang-barang yang kita nampak mesin-mesin contoh dia, bila kita beli kios contoh hmm. dia, ia juga kadang-kadang melibatkan mudah alih. Hmm. ya. Yeah sekarang e-wallet lah eh ya. banyak thing got your wallet grab pay semua tu itu semua adalah teknologi pembayaran alih yang disokong oleh 4G mm -hmm. betul mm. dan apabila um, kita terdapat pengguna yang lebih meluas menggunakan rangkaian internet dan sebagainya ada beberapa aduan berkenaan dengan uh, ialah kelajuannya yang tidak sama ya ada yang rata-rata mengatakan ini sebab oleh infrastruktur rangkaian dan sebagainya. Mm -hmm. tapi bukanlah satu patut disebabkan oleh mm -hmm. infrastruktur kerana di setengah kawasan infrastrukturnya bagus tetapi tetap rangkaiannya tidak berapa kuat jadi mungkin ada sedikit uh, tip yang boleh dikongsi oleh Cik Kamas sendiri. Um tips-tips yang uh, paling asasnya ialah um kita uh, yang yang penting ialah mula-mula ialah dari segi peranti. Uh -huh. Peranti ini uh, juga sensitif uh, dan dia saling berkait dengan uh, pematian. Uh, contoh dia dari segi bateri dia. Uh, bila dia menggunakan bateri uh, yang lemah jadi dia tidak dapat memaca dan tidak dapat menerima a uh, sinyal-sinyal uh, frekuensi daripada uh, pemancar. Jadi kelajuannya akan apa akan terjejas. Uh, satu lagi ialah dari segi uh, memori dan juga storage. Uh, kita juga apa uh, dapat uh, uh, belajar kita sedar selalunya tambah-tambah orang yang <laughs> dengan WhatsApp masuk uh -huh. banyak benda Wanita kan. Banyaklah terutamanya. Gambar uh. banyak dalam album dia. Uh. <laughs> jadi dia dia kadang-kadang dia bila bila dia penuh tu jadi dia apa akan bermasalah kepada peranti itu. Uh -huh. uh, dalam masa yang sama uh, kita perlu juga sedar telefon-telefon uh, ni sebenarnya dia menyai antena-antena. Kalau zaman dulu tu hmm. nampak uh. keluar dia. Hmm. Tapi sekarang ni dah Dah apa ditanam ke dalam built in, built in. Mm -hmm. Jadi bila dia masuk ke dalam tu dia dia uh, mengurangkan uh, sensitivity. Tapi jenis jenis peranti juga berbeza. Jadi uh, mengikut sebab tu bila kita nampak mm. ada yang Eh, eh, apa kawan nampak hmm. lebih tinggi ada yang kurang. Semua pakai itu. yang sama. Hmm, Contohnya DJ <laughs> Tapi ni lebih laju, itu tak laju. Ada eh? ya. ah. banyak sebab yang boleh kita kongsikan iaitu um, kena kurangkan sikit memorinya. Pilih ah, <laughs> lah apa yang gambar, patut. Gambar <laughs> selfie satu selfie 10 keping gambar. Tu baru satu selfie. Gitulah cerita dia. Ah. Okey. Ah. Menarik pembincangan kita pada kali ini mungkin sedikit gambaran apa yang akan bakal berlaku 2 tahun dan 3 tahun akan datang terutamanya pelaksanaan jendela ini? Um, itu sesuatu um, itu ialah um, sesuatu yang kita melihat uh, pihak industri dan uh, pihak uh, yang terlibat melihat bahawa kita mempunyai uh, satu harapan yang tinggi dari segi telekomunikasi di mana kita dapat memberi um, perkhidmatan yang, lebih, yang baik kepada um, kepada pengguna-pengguna di, uh, di mana kita dapat uh, satunya dari segi uh, uh, kelajuan yang lebih tinggi hmm. daripada dari segi jendela contoh dia sekarang daripada 20 megabit data per saat kita menaikkan pada 35 megabit data per saat dan kita melihat uh, dari segi masa ke hadapan ianya akan lebih pada tinggi contoh dia uh, mungkin uh, 35, 50 dan sebagainya dan satu lagi ialah dari segi uh, keluasan perkhidmatan sebab uh, sekarang ni kita daripada 91.8 macam Syuhada sebut tadi jadi mm -hmm. kita melihat bahawa ianya uh, pasal satu dapat naik kepada 92.6% mm -hmm. dan sebenarnya kita melihat akhirnya kita nak kawal semua mm -hmm. kita nak liputi semua satu patus jadi uh, orang dapat uh, menggunakan Uh, di mana saja. Jadi itu ialah uh, kita punya sasaran yang sebenarnya. Okey, baik itu dia sikit-sebanyak hari ini uh, di selain pagi misi kita berkongsi dengan anda bagaimana untuk kita memahami dengan lebih mendalam berkenaan infrastruktur rangkaian telekomunikasi. Terima kasih kepada Encik Muhammad Kamal Nordin selaku ketua strategi dan arkitek rangkaian bersama kami hari ini di studio untuk kupas dan juga bincang berkenaan dengan topik ini. Ya, dan selepas ini kita akan terbang ke rantau panjang kalau suka beli